والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم رب اشرح لي ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الهزنة ان شئت سهلا ربي يسر ولا تعسر وأتمن بالخير اما بعد Kita sambung bacaan hadis Sunan Tirmizi bab yang ke 26 hadis yang ke 721 hadis yang ke 721 Okey terus Bab sesuatu yang telah datang pada orang yang berpuasa ataupun tentang orang yang berpuasa dia makan ataupun minum dalam keadaan lupa jadi puasa dia nak kira macam mana bulan puasa jadi di siang harinya dia dia termakan ataupun terminum dalam keadaan dia lupa ini biasanya terjadi pada hari pertama Ramadan ha, sebab bulan-bulan biasa hari-hari biasa tak masuk bulan Ramadan dia makan minum macam contohnya sarapan pagi pukul 8 ke pukul 9 10 itu menjadi rutin harian dia sebelum bulan puasa. Jadi bila masuk bulan puasa ini dok teringat tak masuk Ramadan lagi. Lalu dia pun makan dan juga minum. Dalam keadaan dia lupa hal keadaan kedudukan dia dia sedang berpuasa. Jadi macam mana kedudukan dia? juga. Jadi kedudukan dia macam mana? Puasa dia batal ataupun tidak? Okey, terus. Tanda sebelum Sallallahu alaihi wasallam. Imam Tirmizi dengan sanadnya daripada Abu Hurairah radhiyallahu an Abu Hurairah telah berkata sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Barang siapa yang makan ataupun minum dalam keadaan lupa Maka janganlah dia membuka puasanya. Kerana itu adalah rezeki yang telah merezekikan akannya oleh Allah. Jadi dalam hadis ini, Rasulullah larang dia berbuka puasa. Dia makan tadi dalam keadaan dia lupa. Oh boleh teringat hari ini puasa rupanya. Oh, ha, uh, jangan terus makan. Dia berhenti setakat tu. Teringat saja Masa dia tengah makan ataupun dia tengah minum, maka dia berhenti. Jangan dia membukakan puasa. Sebab tu dalam hadis ini menyebut, Fala yuftir. Ha, bukan dia tidak berpuasa. Jangan berbuka puasa. Aftara yuftiru. Dia jangan membuka puasa. Maksud jangan membuka puasa, diteruskan melakukan ibadat puasa pada hari itu. Pada hari yang ketika dia makan dan dia minum dalam keadaan terlupa. Kadang-kadang orang dia orang dia tak tahu hukum, kedudukan hukum yang sebenarnya. Oh, dah termakan tadi ala-ala makan dia makan terus kan? Nasi tak habis lagi, dia baru dua tiga suap. Teringat, oh, hari ni puasa bulan Ramadan. oh, dia terus. Jadi kita jangan. Jangan membatalkan puasa. Hak tadi hak makan tadi adalah merupakan rezeki yang telah direzekikan oleh Allah Taala kepadanya. Jadi Allah Taala nak bagi rezeki kepada seorang seseorang itu macam-macam keadaan dan macam-macam cara. Jadi mungkin pada hari itu dia mula baru apa ni nak mula belajar puasa ke. Ha? Ataupun dia pun tak berapa kuat. Tak ada stamina untuk meneruskan puasa. Lah, tak nak bagi dia makan awal-awal lagi. Ataupun minum. Tapi jangan dia dah, dia buat-buat lupa. Tengah-tengah makan ni. Dah puasa ni. Ha, terus lah. Dah habis pinggan dua pinggan. Oh baru dia berhenti. Tak boleh. Teringat saja dia kena berhenti. Makanan yang ada dalam mulut dia kena buang balik. Dia tak boleh telan. Okey terus. Okey. Hadis yang kedua. Hadis yang kedua dia tak buat mari dia punya. Matan hadis. Cuma disebut mislahu au nahwahu. Kita ulang balik pengajian kita ataupun maklumat-maklumat yang kita pelajari sebelum ini. Apa perbezaan mislahu dan juga nahwahu? Kalau kita terjemah maknanya samanya sepertinya seumpamanya. Jadi kalau disuruh istilah ilmu hadis dia berbeza. Kalau mislahu matan dengan sanad sama hadis 2 721 uh, dengan 722 ni sama. Kalau dia kata mislahu sepertinya. Maknanya sama di sudut matan dan juga di sudut di sudut sanad. Tetapi kalau nahwahu salah satu. Sama ada hadis di atas dengan hadis di bawah ni sama di sudut matan ataupun sama di sudut sanad atau kalau nahwahu wah, nahwahu ni maknanya atau mislahu ni Kedua-duanya adalah sama. Okey terus oh, ya. Hadis di atas tadi diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Hadis yang berikutnya, hadis yang sama diriwayatkan daripada Abi Sa'id Al-Khudri dan juga Ummu Is'hab Al-Ghanawi. Okey terus oh, ya telah berkata oleh Abu Isa At-Tirmizi hadis Abu Hurairah itu adalah hadis hasan lagi sahih dan beramal atas hadis ini di sisi kebanyakan ahlul ilm Maknanya ahli ilmi ni siapa dia? Maknanya para ulama. Apa amalan mereka? Iaitu orang yang makan ataupun minum dalam keadaan terlupa di bulan Ramadan, dia hendaklah meneruskan puasa. Jangan dia berbuka puasa. Maksud berbuka puasa ni dia membatalkan puasanya dengan sebab terlupa dia makan tadi. Ha, tadi kita sebut alam ala makan, makan terus. Dia tak boleh. Dia berhenti. Dan dia teruskan puasa. Ini kebanyakan ahlul ilmi. Maknanya para ulama. Sebab apa dia tak kata semua? Ah sebab ada sebahagian dari alu ilmi puasa tu dia kena kotor balik. Maksudnya puasa yang makan dengan keadaan terlupa dan juga makan ataupun minum dalam keadaan lupa dia kena kotor selepas bulan Ramadan. Di antaranya pendapat Imam Malik. nanti kita tengok di atas tu. yang berpegang dengan hadis ini siapa dia? Sufyan As-Sawri, Imam Syafi'i, Ahmad dan juga Ishaq. jadi mereka ini berpegang dengan hadis yang kita sebutkan tadi okay, terus. Ah, ha, ini. Imam Malik kata kalau dia makan dalam kalau lupa puasa tadi terbatal. Beberapa orang ulama yang kita sebutkan tadi tak kira batal. Walaupun dah makan minum, walaupun salah satu daripada perkara yang membatalkan puasa makan minum. Tetapi itu dalam keadaan senaja. Kalau terlupa tak kira batal puasa. Makan ataupun minum. Tetapi Imam Malik kenapa dia khilaf? Berbeza dengan ramai ulama. Kalau yang pendapat pertama tadi yang beberapa orang ulama yang kita sebutkan tadi, dia teruskan puasa dan dia tak wajib qada. Puasa tu kira sah. Tapi Imam Malik berbeza dengan beberapa individu ataupun ulama yang disebutkan tadi. Dia kata hadis tadi ihtimal puasa sunat. Tak apa puasa sunat tak apa. Dia termakan, terminum dalam keadaan dia sedang puasa sunat. Maka dia boleh meneruskan puasa. Kira puasa dia sah. Kalau puasa wajib, Imam Malik kata tak boleh. Puasa tu kira batal, makan tak boleh. Kerana menghormati bulan Ramadan. Dan dia kena kodoh balik. Ha, itu ihtimal Imam Malik. Ha, sebab tu dia tak sependapat dengan pendapat yang pertama. Tetapi, Imam Tirmizi membuat kesimpulan wal qaulul awwalu asah. Dia kata pendapat yang pertama tadi lebih sahih lebih kuat. Pendapat yang pertama apa dia? Seseorang yang termakan dan terminum dalam keadaan lupa dalam dalam, bulan Ramadan ketika dia berpuasa, maka dia boleh meneruskan puasa tak payah qada. Kalau sekiranya bulan Ramadan puasa yang wajib pun begitu boleh buat, apatah lagi puasa sunat, orang puasa sunat terlupa makan minum. Ha, dia tak perlulah terus makan untuk membatalkan puasa dia. Dia berhenti dan sambung balik puasa dia. Puasa dia sah. Ha, puasa dia sah. Jadi bulan Ramadan ni terpulang nak ikut pendapat mana. Kalau pendapat Imam Malik kena kodoh balik. kok ikut hari yang pertama terlupa. Tapi jangan buat-buat lupa. Jangan dia merancang untuk jadi lupa. Merancang untuk jadi lupa maknanya. Oh buat-buat lupa lah bulan Ramadan ni. Hari pertama tu Lapar sangat sekarang ni kan musim panas. Besar kemungkinan juga puasa bulan Ramadan ni pun musim panas. Dahaga kan, letih panas. Ha, jadi kalau ter tak apalah, dia boleh meneruskan puasa. Ha, ter termakan ter, makan, ter dalam keadaan lupa. Jadi kalau di sini pelajar bukan dia, dia memang dia ingat tapi dia masuk tandas basuh muka. Sampai basuh muka koma tu nyorok tengok kiri kanan, minum dua tiga teguk untuk hilang dahaga. Ah ha, jangan buat macam tu buat basuh itu saja. Ini dalam keadaan memang dia tak ingat Dia dalam keadaan dia sedang berpuasa Okey, kita masuk uh, Bacaan Askar Nawawi Buka surat 98 Hadis yang kedua 94 ah, Yang ni siapa nak baca? Ada orang nak baca? Bab ma yaqulu idha ra'a fi manamihi ma yuhibbu aw yakrah Ha bab sesuatu yang dibaca apabila seseorang melihat di dalam tidurnya sesuatu dia yang dia suka ataupun dia tak suka Apa maksud melihat di dalam tidur sesuatu yang suka ataupun tidak iaitu dia bermimpi Jadi ra'a di sini dengan makna melihat di dalam mimpi sebab itu Nabi Ibrahim kata ini arafil manami. Aku melihat di dalam tidur. Maknanya dia dia melihat di dalam mimpi. Jadi Nabi saw ajar. Nabi saw ajar umat dia. Aa, seseorang yang melihat ataupun bermimpi di dalam tidurnya sesuatu yang dia suka ataupun tidak. Apa doa dia? Apa bacaannya? Wa rawayna fi sahih al-Bukhari Telah meriwayatkan oleh kami di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu an Daripada Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu an annahu sami'a bahawasanya Abi Sa'id itu mendengar annahu sami'an Nabi sallallahu alaihi wasallam dia mendengar akan nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu bersabda idza ra'a ahaduku apabila melihat oleh seseorang kamu ru'yan yuhibbuha mimpi yang dia suka nah, di sini disebut ra'a kan ah ra'a yara Adapun yang Nabi Ibrahim itu disebut dengan lafaz madi. raaitu fil manami telah melihat oleh aku di dalam tidurku dalam bentuk fi'al maudi. Ini dia kata siapa-siapa yang apabila seorang itu telah melihat di dalam tidurnya sesuatu yang dia suka, ha itu kembali kepada ha, ra raayon tadi. Ha fa innaha hiya minallahi taala. Sesungguhnya mimpi itu daripada Allah. Kalau mimpi benda yang cantik, benda yang elok, sesuatu perkara yang mengembirakan, yang menyeronokkan hati dia, itu daripada Allah. Kalau itu daripada Allah, sesuatu mimpi yang baik itu yang menyukakan dia, falyahmadillahi ta'ala, falyahmadillaha ta'ala 'alaiha. Dan hendaklah dia puji Allah Ta'ala, dia sebut apa dia? Alhamdulillah. mimpi seronok tu tadi. Kerana setiap sesuatu pemberian yang Allah Ta'ala bagi, disunatkan kita melafazkan melahirkan kesyukuran dengan menyebut alhamdulillah lah dia memuji Allah wal yuhaddis biha dan dia boleh bagi tahu kepada orang cerita syok ni mimpi seronok mimpi yang menggerakkan hati dia dia boleh cerita dengan orang maknanya pagi esok jumpa kawan dia bersembang dia boleh tahu beritahu, bagi tadi dia mimpi apa yang menyeronokkan yang menggembirakan dia nabi kata boleh bagi tahu kepada orang Wa fi riwayatin fala yuhaddis biha illa man yuhib. Dalam satu riwayat yang lain dia boleh cerita dengan orang. Dia jangan cerita kepada orang melainkan kepada orang yang dia suka. Orang yang kawan yang rapat. Ha? Kawan karib dia dia boleh, boleh cerita lah. Kalau beritahu dengan orang yang tak yang tak dikenali, yang tak rapat, takut ada andaian-andaian andaian yang buruk. Telahan jangkaan yang buruk terhadap apa yang dilihat. Tafsiran-tafsiran yang tak baik. Kadang-kadang orang ni macam-macam perangai. Kalau dia tengok orang tu mimpi, dapat mimpi ke, dapat sesuatu yang baik ke, dia akan buat satu andaian yang tak elok kalau dia tak suka kat kita. Kalau dia suka, dia buatkan, buat andaian yang baik. Kalau dia buat tafsiran yang salah, kita akan jadi sedih pula. Padahal mimpi tadi dah seronok. Oh, sebenarnya kamu tak betul itu. Kamu faham mimpi itu. Sebenarnya dia, dia mukhalafah dengan apa yang kamu nampak. Oh, kita dah mari taruh duduk-duduk dalam hati. Kita dah cerita dengan orang tu, dah kita dah seronok. Tapi bila dia bagi satu tafsiran yang berkhalafah, yang berbeza daripada maksud mimpi kita, kita pula jadi susah hati. Jadi Nabi kata nak bagi tahu pada orang pun tengok-tengok. Ha, kalau orang yang baik, kawan kawan karik dia, dia boleh bagi tahu. Wa idza ra'a ghayra dhalik mimma yakrahu fa inna ma hiya min syaitan falyasta'iz min syarriha wala yazkurha li ahadin fa innaha la tadurru. Sebaliknya, apabila dia melihat sesuatu mimpi yang tak baik, mimpi yang dia tak suka, sesungguhnya mimpi itu datang daripada syaitan. Hmm. Mimpi itu datang daripada syaitan. Lebih-lebih lagi mimpi, tidur dalam keadaan tak ambil sembahyang. Dalam keadaan kita tak berzikir, dalam keadaan kita tak berdoa, terus tidur dia badan penat sangat terlupa zikir terlupa doa terlupa ambil sembahyang. Ah uh, sebagaimana hadis-hadis yang lepas kan Nabi ajar kita ambil sembahyang dulu doa zikir uh, diikuti dengan beberapa tasbih tahmid dan juga takbir. Jadi syaitan tak dapat nak rapat dengan kita. Bila dia tak boleh rapat dengan kita dia tak akan mendatangkan suatu mimpi yang buruk, mimpi yang menakutkan kita, yang menyedihkan kita. Ha, jadi kalau mimpi buruk ni berlaku juga, dia datang daripada syaitan. Dan minta lindunglah daripada kejahatannya, kejahatan syaitan. Jangan sebut bagi seseorang. Jangan beritahu kepada orang lain. Dan mimpi itu tidak akan dapat memudaratkan dia. Sebab yang mendapat memudaratkan seseorang adalah Allah. Walaupun mimpi itu buruk, Nabi SAW bersabda, mimpi itu tidak dapat memudaratkan dia. Kalau ikut kaedah-kaedah yang diajar oleh Nabi. Ah jangan beritahu kepada orang apabila dia mimpi dengan sesuatu mimpi yang buruk. Wa rawayna fi sahih al-Bukhari wa Muslim. An Abi Qatadah radhiyallahu an qala. Telah meriwayatkan oleh kami di dalam kitab Hadis Sahih Bukhari dua sahih iaitu Bukhari dan Muslim daripada Abi Qatadah radhiyallahu an Abi Qatadah berkata, telah bersabda Rasulullah SAW. Ar-ru'iyah salihah. Mimpi yang baik. Wa fi riwayatin. Ar-ru'iyah Al al-hasanah. Mimpi yang elu. Minallahi ta'ala. Adalah daripada Allah Ta'ala. Wal-hulmu mina syaitan. Dan mimpi yang buruk itu daripada syaitan. Faman ra'a syai'an yakrahuhu fal yang fus an yasarih thalathan apabila dia melihat sesuatu yang dia tidak sukai dia melihat maknanya melihat di dalam tidur melihat melihat di dalam mimpi kena Allah dia meludah tiga kali ke sebelah kiri dia ludah ke sebelah kiri tiga kali wal yataawaz wal yataawaz minasyaitan dan dia hendaklah berlindung daripada syaitan. Maknanya baca auzubillahi minasyaitonirrajim. Berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam. Fa innaha la tadurru sesungguhnya mimpi apabila dia buat begitu dudah tiga kali dan baca ta'awuz auzubillahi minasyaitonirrajim dan mimpi itu tidak dapat memudaratkan dia. Wa fi riwayatin falyabsuq badalun fal yanfus dalam riwayat yang lain yabsud maknanya ludah ganti daripada yangfus. maknanya dua-dua riwayat tu betul lah cuma ada riwayat berbeza di sudut lafaz yabsud dan juga yangfus. Wazahiru annal murada an nafsu dan zahirnya yang dimaksudkan di sini adalah an-nafsu. Banyaknya ludah secara kecil. Wahwan huwa an lautifun la riqa ma'ahu. La riqa ma'ahu. Tiup ludah kecil tanpa keluar air liur. Kalau ludah besar tu keluar air liur. Kalau ludah yang kecil, yang kecil tak keluar air liur, keluar angin dia. Ha, yang itulah yang dimaksudkan uh, nafsu Maknanya ludah yang kecil tanpa mengeluarkan mengeluarkan bersama ludah itu dengan air liur. Wa rawayna fi sahihi Muslim an Jabir radhiyallahu an an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam telah meriwayatkan oleh kami di dalam sahih Muslim daripada Jabir radhiyallahu an an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Qala Rasulullah bersabda Iza ra'a ahadukumur ru'ya Yakrahuha Falyabsuk an yasarih thalathan Wal yasta'idh billahi minasyaitani Thalathan Apabila melihat seseorang kamu di dalam mimpinya Sesuatu yang dia tidak suka Benda dia ludah ke sebelah Kirinya tiga kali Dan minta lindung kepada Allah Ta'ala pun tiga kali A'udzubillahimasyaitanirrojim Tiga kali juga wa yatahawwal an an janbihi allazi kana alaih dan hendaklah dia mengubah ha, mengubah rusuknya yang dia berada ketika itu maknanya kan disunatkan seseorang yang tidur di atas lambung-lambung atau rusuk yang kanan tiba-tiba mimpi sesuatu yang tak baik setelah dia ludah tiga kali tadi dan ta'awus tiga kali lalu dia ubah kalih-kalih ha, kalih badan dia duduk di posisi lain pula Warawaina warawat Tirmiziyu min riwayat Abi Hurairah marfu'an. Telah meriwayatkan oleh Imam Tirmizi di dalam riwayat daripada Abi Hurairah secara marfu'. Marfu' diangkat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idza ra'a ahadukum ar-ru'ya yakrahuha fala yuhaddis biha ahadan wal yaqum falyusalli. Apabila telah melihat seseorang kamu akan mimpi yang dia tidak sukai. Yang kita sebut sebagai mimpi buruk. Mimpi apa? Mimpi buruk. Dia jangan menceritakan akan mimpi tersebut kepada seseorang. Dalam riwayat ini Allah dia bangun. Mimpi buruk dia bangun. Lalu diri sembahyang. Sebab tadi mungkin kita kata mungkin-mungkin kan? Tak berdoa ke, tak berzikir, tak ada ismahaya. Terdedah dengan gangguan syaitan. Syaitan ni memang berusaha setiap langkah, gerak-geri, setiap detik dan masa untuk merosakkan anak Adam. Ha, dia tak puas hatilah dengan manusia ni. Manusia yang beriman ni tak nak ikut dia. Dia nak balas dendam kerana dia diusir daripada syurga. Seramai mungkin manusia ataupun anak Adam ni dia nak menyesatkan. Dia akan cari ruang, peluang setiap detik dan masa untuk merosakkan. Jadi Nabi SAW ajak pergi semayang. Bila semayang dia lari ya. Ha, dia tak akan dampingi, tak akan dekat orang yang orang yang tidur dalam keadaan dia mengingati Allah Subhanahu wa taala. Bila semayang, dia ambil dia kena ambil semayang dulu. Ah ha, dah syaitan dah tentu tak rapat dah. Dia semayang pula lagi. Maknanya dia telah mengikat hati dia dengan Allah, syaitan lari. Kan dalam Quran kata bila kita lalai dia letak lalai, Kita lalai tak ingat, tekan melalai dekat hati manusia. Kita zikir, diangkat balik. Tadi bila nak semayang tadi, kena ambil semayang dulu. Ha, masa tu dah ada zikrullah dah di situ. Ketika kita berhuduk. Lepas tu pula kita semayang. Lagi-lagilah hati kita ingat kepada Allah Ta'ala. Jadi nak mengelakkan daripada didekati oleh syaitan. Warawat Tirmizi Warawat Tirmizi min riwayat Abi Hurairah ta marfuan oh tadi dah kita baca idza ra'a ahadukum ru'yan yakrahuha fala yuhaddis biha ahadan wal yaqum falyusalli wa rawayna fi kitab Ibn Sunni telah meriwayatkan oleh kami di dalam kitab Ibn Sunni wa qala fihi telah berkatalah di dalamnya idza ra'a ahadukum ru'ya apabila melihat seseorang kamu akan mimpi yakrahuha fal fal yadfun thalatha marratin kenalah dia ludah tiga kali summa yaqul summa liyaqul kemudian hendaklah dia berkata allahumma inni a'udzu bika min amali syaitan wa sayyiati ahlam kemudian hendaklah dia berkata berkata kemudian hendaklah dia berdoa ya allah sesungguhnya aku berlindung dengan engkau daripada amalan syaitan wa sayyiati ahlam dan mimpi-mimpi buruk Kan tadi asalnya mimpi buruk daripada syaitan. Yang mendatangkan mimpi buruk yang menyebabkan seorang itu susah hati. Sebab apa syaitan nak bagi susah hati? Bila kita mimpi, terjaga tengah malam susah hati. Ya. Ha, kita duduk mikir tentang mimpi yang kita nampak dalam tidur tadi. Menyebabkan tak boleh lena tidur. Bila kita tak lena tidur, badan kita tidak mendapat kerehatan yang sempurna badan tak boleh nak rehat. Jadi bangun tidur pun lambat. Oh, ha, besok telajuk sampai pukul 8 nak balas balik tadi. Tak boleh tidur sejam dua jam dalam tengah malam tadi. Ha, dia, dia balas balik. Eh. Ha. Pukul 8, pukul 9, kadang, kadang 10 baru terjaga. Orang matahari dah naik. Eh. Ya. Waktu subuh pun dia habis. Ha, dia seronok ha. berjaya. Berjaya lah syaitan. Sebab tu dia suka ambil semayang, semayang. Yang ni minta doa kepada Allah Ta'ala. Ya Allah aku melindungi daripada denganmu daripada amalan syaitan dan juga mimpi-mimpi yang buruk. Fa innaha la takunu syai'a. Ah. Kamu kata lagu tu tak akan berlaku apa-apa kepada kamu Nabi kata. Bila doa tadi kan? Baca doa tu, lepas pada tu tak akan berlaku sesuatu kemudaratan kepada kamu. Hmm. Babu ma yaqulu idza qassat alaihi alaihi ru'ya. Bab sesuatu yang dibaca apabila diberitahu kepadanya mimpi. Tadi kita mimpi. Tajuk yang kedua pula orang lain mimpi cerita kat kita pula. Oh, sampai lagu tu Nabi ajar kita apa doa pula. Yang kita nak baca. Kalau yang tak atas kepala kita tak apalah. Ha, dah ada dah doa yang Nabi ajar tadi. Kalau orang pula cerita kepada kita dia mimpi sesuatu mimpi. Ha, apa doa pula yang kita nak sebut. Rawayna fi kitab Ibn Sunni telah meriwayatkan oleh kami di dalam kitab Ibn Sunni. Anan Nabi sallallahu alaihi wasallam qan Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda liman qalalah bagi seseorang yang berkata baginya raaitu ru ru'yan aku telah bermimpi. Ha, kita jawab jawab apa? Qala khairan raaita kebaikan yang kamu lihat. Maksudnya mudah-mudahan yang kamu lihat tu bagus. Nak bagi dia seronok tadi. Supaya dia pun tak susah hatilah kita kata macam tu. Wahai ranjakunu. Dan akan berlaku kebaikanlah kepada kamu. Baik apa yang kamu nampak tadi. Dan kebaikanlah yang kamu akan perolehi. Wa fi riwayatin khairan talqahu. Kamu akan menemui sesuatu yang baik. Wa syaran tawakahu dan tersingkirlah kejahatan-kejahatan daripadamu. Khairan lana wa syarran ala a'da'ina. ina. tadi apa dia? Kebaikanlah yang kamu akan bertemu dan keburukanlah akan terpelihara daripadamu. Khairan lana kebaikan bagi kita wa syarran ala a'da'ina. Dan keburukanlah di atas musuh-musuh kita. Walhamdulillahi rabbil alamin. Dan segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. والله اعلم اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته